Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak masak masak lemak pucuk ubi. Sangat-sangat sedap tau. Nampak sedap kan? Saya guna bahan yang sangat-sangat simpel dan mudah. Mula-mula kita rebus pucuk ubi. Rebus dalam 15 minit. Lepas tu toskan dan asingkan. Sediakan parti santan pula. Bahan-bahan untuk menumis, cuma bawang besar, bawang putih dan sedikit ikan bilis. Tiga bahan tu tumbuk kasar-kasar je. Panaskan sedikit minyak. Tumis bahan yang ditumbuk tadi. Guna api kecil saja, karang hangus pula. Masukkan cili padi. Kacau sehingga agak layu. Selepas itu, masukkan parti santan. Kacau-kacau sebentar. Bila kuah dah panas, jangan mendidih pula ya. Masukkan pucuk ubi yang telah direbus tadi. Kacau-kacau manja je agar pucuk ubi dan kuah sebati. Bubuh sedikit garam. Kacau-kacau. Bubuh sedikit serbuk kunyit agar kuah nampak cantik. Bubuh juga sedikit gula. Saya bubuh sedikit serbuk parti cendawan. Kacau perlahan-lahan. Api kecil saja tau. Dah siap. Senang saja kan? Siapa-siapa nak masak menu yang ringkas, boleh cuba.